Ramai orang menjerit sekarang ni pasal isu rasionalisasi subsidi diesel. Saya nak beritahu, kabinet belum pun buat keputusan bila tarikh subsidi diesel ini akan dipindahkan kepada subsidi bersasar. Tetapi satu benda yang saya boleh beritahu lebih awal tentang rasionalisasi subsidi diesel ini, saudara. Pertama sekali, kita akan wujudkan apa yang dipanggil sebagai skim kawalan diesel bersepadu, SKDS. Dengan diesel harga rendah dari pasaran akan terus dinikmati oleh pihak tertentu. Siapa yang akan menikmati? Ada 10 jenis kenderaan pengangkutan awam akan terus menikmati subsidi diesel. Siapa dia tuan-tuan? Pemandu teksi, pemandu bas, pengangkutan-pengangkutan awam. Subsidi diesel juga akan terus dinikmati oleh sektor perikanan, contohnya nelayan. Itu pun tengok juga ada nelayan yang terpilih yang akan terus menikmati subsidi diesel. Kemudian ada 23 jenis pengangkutan barangan, antaranya syarikat logistik barangan yang hantar susu, gula, beras, supaya bila mereka masih menikmati diesel, mereka tak boleh naikkan harga barang-barang keperluan rakyat ni. Kemudian kenderaan komersial yang bermotor diesel ni, dijangka penjimatan diesel sedara lebih kurang dalam RM4 bilion setahun. Jadi RM4 bilion diesel sedara akan dipindahkan kembali kepada rakyat dalam bentuk bayaran tunai yang akan diberikan kepada individu yang terkesan yang memiliki kenderaan diesel, antaranya petani kecil. Dia orang ada jentera-jentera, dia orang pakai diesel. Dia orang ni akan nikmati subsidi diesel. Pesawah, mereka akan nikmati. Peniaga-peniaga kecil, mereka ada lori dan sebagainya, ada Hilux yang pakai diesel, mereka akan still menikmati subsidi diesel.